Malaysia Airport Holdings Berhad MAHB akan membaik pulih tren yang digunakan bagi perkhidmatan Aerotrain di KLIA menjelang hujung tahun ini. Pengarah urusan MAHB, Datuk Badli Syam Ghazali berkata, apabila siap nanti ia dapat mengurangkan gangguan operasi yang dialami sebelum ini. Dalam penghujung tahun ini, satu daripada Aerotrain itu akan di-overhaul 100%, yang keduanya akan dibuat sebanyak 50%, dan kita ada train yang ketiga yang kita akan swap out lah, kata orang, ya, dalam early 2018, supaya train yang baru tu pun masuk in service. Jadi insyaAllah going forward, perkara-perkara ini akan berkurangan lah. 4 September lalu, Aerotrain di KLIA tergendala selama 75 minit dan menyebabkan perkhidmatannya terganggu. Bila melancarkan program Joyful Malaysia, anjuran bersama Pusat Penerangan Pelancongan Negeri Kelantan di KLIA 2, program itu merupakan salah satu inisiatif menarik lebih ramai pelancong ke negeri Kelantan.